Malah projek pembinaan lapangan terbang baru lawas yang bernilai RM600 juta ringgit akan bermula awal tahun depan untuk fasa pertama melibatkan landasan sepanjang 1,800 meter. Pembinaan ini akan memperkasa perhubungan pengangkutan udara di kawasan utara Sarawak selain disokong oleh projek Lebuh Raya Pesisir Utara termasuk Sabah Sarawak Link Road atau SSLR. Airport kita ini agak besar juga. Mula-mula premier kita fikir cuma untuk ITR saja. Tapi premier cakap alang-alang. Bagus kau buat terus. 2,500 meters. Itu boleh mendapatkan Boeing. Tapi untuk peringkat pertama ini, kita akan laksanakan 1,800 meter lah. Ya, 1,790. But it can be extended. So, ya, insyaAllah, by next year, kita boleh start phase one. Dan tadi di Long Toma, dia cakap pelabuhan penting dan dia memberi green light untuk kita laksanakan pelabuhan itu.